Oke. Oke. Ruas jalan Umu Palele 001 arah normal. Ya. Nol koma satu. Nol koma dua. Nol koma tiga. Nol koma empat. Nol koma lima. Nol koma enam. Nol koma tujuh. Nol koma delapan. Nol koma sembilan. Patok. Ya, A1 satu kilo. Satu koma satu. Satu koma dua. Satu koma tiga. Satu koma empat. B1. Satu koma lima. Yaitu dua setengah giga. 15 menit. Satu koma enam. Itu sisa 7 giga. Tujuh koma berapa? 1,7 berarti pantiran 40 menit. 1,8 coba lihat kalau orang sampai di batas nanti jam 1 berarti masih cukup kan itu? Cukup pulang. Yang memori satu itu. Patok 2 kilo. Baik kalau mungkin Pak ambil 60 kan? 2,1. Eh, kalau anjir ini fakta juga. 2,2. 2,3. 2,4. 2,5. 2,6. 2,7. 2,8. 2,9. Patok. Ya, A3 kilo. Tiga koma satu. Tiga koma dua. Tiga koma tiga. Tiga koma empat.
3,5. Tiga koma enam. Tiga koma tujuh. Tiga koma lapan. B2. Jembatan. 3,9. Satu. A4. 4 kilo. Empat koma satu. Empat koma dua. Empat koma tiga. Empat koma empat. Empat koma lima. Empat koma enam. Empat koma tujuh. Empat koma lapan. Empat koma sembilan. Satu. Ya, 5 kilo. 5,1. 5,2. 30 lebih. 5,3. 5,4. 36. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5,9. 4. 6 kilo. 6,1. 6,2. 6,3. 6,4. 6,5. 6,6. Belum, sebentar. 6,7. 6,8. 6,9. B3 lubang 7 kilo. Patok. Ya, A7 7 kilo. Tujuh koma satu. Tujuh koma dua. Tujuh koma tiga.
7,4. Tujuh koma lima B4 asfal terkelupas. 7,6 7,7 7,8 B5 A8 8 kilo B5 tadi dari 7,8 dari 7,9 sampai masih berlanjut ini. 8,1 8,2 8,3 sampai 8,3 no. 8,4 8,5 B6 jembatan Talaki 8,7 8,8 8,9 patok ya 9 kilo A9 9,1 9,2 B7 jembatan. Merah sedang kau hujan. 9,3 9,4 Betul lah. 9,5 Oh, itu jarum hujan tapi kena di 6 meter. Nah, boleh gitu. 9,6 9,7 9,8 9,9 Oke, patok. Ya, A10. 10 kilo. 10,1. 10,2. 10,3 10,4 Kaget saya. Sebelumnya depan masih gerimis toh. Sepuluh koma enam, sepuluh koma tujuh, sepuluh koma delapan, sepuluh koma sembilan, B8 dari 10,8 patok A11 11 kilo B8 dari 10,8 tadi.
kayak asfal tak kelupas sampai 11,1, 10,8 sampai 11,1. Bukan trek yang tadi ini. Sebelas koma dua. Sebelas koma tiga. Sebelas koma empat. Sebelas koma lima. B9 dari 11,6. Sebelas koma enam. Aspal terkulpas. Sebelas koma tujuh sampai 11,8. Sebelas koma delapan. Sebelas koma sembilan. Dua belas kilo. Dua belas koma satu. 12,2. Pak, cerahnya ini. Saya berhenti sebentar dulu. Saya mau bahan saja. Bakal sebelah kamera. B10 berhenti. Kondisi sedang. Dua belas koma empat. Dua belas koma lima. Dua belas koma tujuh. Dua belas koma delapan. Dua belas koma sembilan. Tiga belas kilo. Tiga belas koma satu. Tiga belas koma dua. Tiga belas koma tiga. Tiga belas koma empat. Tiga belas koma lima. Tiga belas koma enam. Tiga belas koma tujuh. Tiga belas koma delapan.
13.09 atau 12. Pas bas ke mana? Pas bas ke mana satu? Pas bas ke mana dua? Bas koma tiga. Sebas batu 14.5 14.5 ni kondisi baik kan? Empat belas koma tujuh. Bas koma 8. Empat bas koma 9. Patok. Kalau 3 bas. 15 kilo. Jembatan. Pilih 12. 15 koma 1. 15.2 15.3 15.4 15.5 15.6 15.7 15.8 15.9 atau 14. 16 kilo. 16.1. 16.2. 16.3. 16.4 16.5 16.6 16.7 16.8
Patok 15. Jumlah kilo. Jumlah semua satu. Jumlah semua dua. Jumlah semua tiga. Tujuh belas koma empat. Tujuh belas koma lima. Tujuh belas koma enam. Tujuh belas koma tujuh. Tujuh belas koma lapan. Satu. Enam belas. Tujuh belas koma sembilan. Bukan angka tertulis. Namanya orang. Namanya orang. Delapan belas koma nol. 18.1. Adian. 18.2. KM Adian. 18.3. 18.4. Jadi Eropa-Eropa begitu. Bukit-bukit. Kenapa ini besar sekali? 18.5. Bagus tiba diri. 18.6. Ada buahnya. 18.7. 18.8. Satu. 17. 18.9. 19.0. 19.1. 19.2. 19.3. 19.4. Ya. 19.5. 19.6. B13 jembatan. 19.7. B14 jembatan. 19.8. Patok. A18. 19.9. Gitu. Sumber hijau. 20.0. B15. 20.1. 20.2. 20.3. 20.5.
20,6. Dua puluh koma tujuh. Jadi kan tempat wisata bagus ini. 20,8. Ah, 19. 21 kilo. 21,1. Dua satu koma dua di bawah sini aja nusa kan. Bos di dorong anu. B16 rigid. Rigid, rigid. Pakai D. 21,4. Rusak tu kemarin. Rigid tulis itu sedang ya. Dicor. 21,5. 21,6. Kelihatan jalan ini di bawah. 21,7. 21,8. Patok. 20. 21,9. 22,0. 22,1. 22,2. 22,3. 22,4. 22,5. 22,6. 22,7. 22,8. 22,9. Katok. 23 kilo. 23,1. B17 garasi banjir. 23,2. 23,3. 23,4. 23,5. 23,6. 23,7. 23,8. 23,9. Patok. 22. 24 kilo. 24,1. 24,2. 24,3. Ini kalau bahasa
24,4. Siapa ni pak? Berarti over di geranda lagi pak ini. Bisa tinggi ni. Dua empat koma lima. Dua empat koma enam. Dua empat koma tujuh. Empat koma lapan, empat koma sembilan, B 18 24,9 sama 25 kilo, A 23 lubang tadi, 25,1 24,9 sama 25 kilo. Dua lima koma dua, dua lima koma tiga, dua lima koma empat, dua lima koma lima. Dua lima koma enam, dua lima koma tujuh, B 19. Tadi nak sebelum B 19, B 18 berapa? Tandai sampai sekarang. 25,9. Atau A 24 26,0 26,1 26,2 26,3 26,4 sampai 26,4 26,5 sampai 26,6 26,6 26,7 26,8 B 20 26,9 lubang patok, A 25 27 kilo, dua tujuh koma satu, B 21 dari 27,1, 27,2, 27,3 sampai 27,4. 27,5 sampai 27,4 tadi, 27,6 27,4 27,7 B 22 jembatan
27,9. B23 jembatan 28,1. Dua delapan koma tiga. 28,4. 28,5. 28,6. 28,7. 28,8. Patok 26. 28,9. 29,0. 29,1. 29,2. 29,3. 29,4. 29,5. 29,6. 29,7. 29,8. 29,9. 29,9. 30,0. 30,1. 30,2. 30,3. 30,4. 30,5. 30,6. 30,7. 30,8. 28. 30,9. 31,0. 31,1. 31,2. 31,3. 31,4. 31,5.
31,6. Tidak bergeming dia. 31,7. Catatan mana? 35,3. 27,4.
5,5, ha? Iya, itu sudah berapa? 35,6. Lima koma tujuh. Tiga lima koma lapan. Cocok. Ya. A tiga tiga. 35,9. Tiga enam koma nol. 6,1. Ya, oke. Akhir ruas. Ruas jalan Umu Palele arah normal. Kamera tuh. Ini sudah di Gorontalo kita, no.